Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada accounting student cikgu. Hari ni cikgu nak uh, terangkan berkenaan dengan belanjawan tunai modul 3 iaitu perakaunan untuk kawalan dalaman. Sebelum ni kita dah belajar berkenaan dengan penyata penyesuaian bank. Jadi hari ni cikgu sambung uh, belanjawan tunai. Baik. Apa yang kita kena tahu mengenai belanjawan tunai? Yang pertama, kita kena tahu kepentingan belanjawan tunai. Kenapa kita perlu sediakan belanjawan tunai? Belanjawan ni bermaksud anggaran, iaitu perkara ini belum berlaku lagi. Ya. Jadi kita buat belanjawan terlebih dahulu, ya, untuk merancang perniagaan kita. Baik, apa dia kepentingan belanjawan tunai? Baik, kita lihat ya. Belanjawan tunai merupakan penyata yang merikutkan anggaran penerimaan dan anggaran pembayaran. Tunai perniagaan secara sistematik bagi suatu tempoh tertentu seperti sebulan, suku tahun, setengah tahun dan setahun. Bermaksud kita menyediakan anggaran penerimaan tunai kita dan juga anggaran pembayaran tunai kita untuk masa akan datang. Ya, sama ada untuk bulan depan ataupun untuk 3 bulan hadapan ataupun untuk 6 bulan hadapan ataupun untuk setahun hadapan. Okey, dan kemudian kita lihat pula fungsi belanjawan tunai. Apa fungsi dia? fungsi yang pertama belanjawan tunai ini menyediakan maklumat tentang anggaran penerimaan tunai dan juga anggaran pembayaran tunai dan juga baki tunai bagi satu tempoh tertentu. Ya, cikgu bagi contoh untuk 3 bulan yang akan datang. Yang kedua, fungsi belanjawan tunai ini membantu peniaga merancang pendapatan dan perbelanjaan. Ya, contohnya kalau dia dapati perbelanjaan kadar bayaran dia bulan ini 500 ya dia kena merancang untuk bulan hadapan kurang daripada 500 bermakna dia perlu membuat penjimatan. Yang ketiga fungsi belanjawan tunai sebagai panduan kepada institusi kewangan untuk mempertimbangkan permohonan pinjaman kewangan. Ya, bila kita uh, perniagaan nak membuat pinjaman, perkara pertama yang dia akan minta ialah belanjawan tunai kita. Apa yang kita akan rancang untuk ya 3 bulan akan datang, 6 bulan akan datang ataupun setahun akan datang, ya. Institusi kewangan nak lihat ya perancangan kita ni. Seterusnya, fungsi belanjawan tunai yang seterusnya ialah mengukur keupayaan tunai sesebuah peniaga. Dengan adanya belanjawan tunai, kita dapat mengukur ya, keupayaan tunai kita yang akan datang. Seterusnya, kita lihat fungsi ya, belanjawan tunai ialah membantu perniagaan mengawal aliran masuk dan aliran keluar wang mengikut keutamaan, serta berjimat-jimat. Contohnya yang cikgu bagi tahu tadi, iaitu kadar bayaran. Kita tahu bulan ni kita belanja RM500. Jadi untuk 3 bulan yang akan datang, kita terpaksa berjimat jimat supaya kadar bayaran kita tidak melebihi ya RM500. Ya. Kita mungkin kurangkan daripada RM500. Seterusnya, ya, fungsi belanjawan tunai membolehkan perbandingan dibuat antara pendapatan dan perbelanjaan yang sebenar. Ya, Setelah kita buat anggaran untuk 3 bulan yang akan datang, selepas 3 bulan tu kita semak ya dengan perbelanjaan yang sebenar. Contoh kadar bayaran tadi, ya katalah ya bulan ni kita guna 500. Kemudian kita semak bulan depan kita guna hanya 400. Jadi ini bermakna kita telah membuat penjimatan dan anggaran belanjawan tunai kita adalah positif. Baik, setakat itu saja. Terima kasih.